Maaf. Uh, Boleh maaf. satu lagi untuk dua minit. Maaf. Saya ingin saya ingin ya. silakan Yang Mohd Menteri untuk menjawab. Maaf. Silakan Yang Mohd Menteri. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulullah. Pertama sekali saya ucap terima kasih pada uh, semua Yang Mohd Menteri yang mengambil bahagian dalam uh, Kementerian Alam Sekitar dan Air. Uh, saya terus kepada menjawab soalan yang dibangkitkan oleh uh, Kuala Kerai. <coughs> berhubung dengan isu yang berlaku tentang pembangunan air di Kelantan uh, untuk makluman uh, Kuala Kerai dia uh, kerajaan persekutuan telah pun memperuntukkan uh, sebanyak 1.7 juta uh, so, selesai sebanyak 199.199.7 juta di bawah rancangan Malaysia uh, ke 11 dan dalam pelaksanaan beberapa loji rawatan air antaranya ialah LRA Kampung Cap uh, Panggung lalat dan merbau condong. Untuk makluman dari 16 mini loji yang telah pun diluluskan dan dalam proses pembinaan bagi mengatasi masalah bekalan air di negeri Kelantan. Di samping itu kita juga mengambil serius isu beberapa loji bagi membekalkan air bersih kepada penduduk negeri Kelantan. Sebagai contoh ialah untuk naik taraf dan baik pulih ialah air bukit Copak di Gua Musang dengan kos banyak 16 juta, LRA Tanjung Mas Kota Baru sebanyak 49.95 juta, LRA Cica Fasa 2 sebanyak 70 juta. Di samping dalam RMK 10 ada beberapa projek yang masih lagi dalam perjalanan dalam pelaksanaan yang kita peruntukkan sebanyak 53 juta bagi pelaksanaan NRW Fasa 2 untuk makluman Kelantan mencatatkan sebanyak 52.6% NRW yang agak tinggi dan kerajaan berperhatian serius untuk mengatasi masalah ini dan sehubungan dengan itu sebanyak 53 juta diperuntukkan bagi fasa 2 dan untuk maklumat yang berhormat bahawa projek program pengurangan NRW kebangsaan 2018-2020 sebanyak 69.9 juta bagi menangani masalah dan yang melibatkan skop kerja pemasangan meter dan sebagainya dan sehubungan dengan itu beberapa langkah yang telah pun diambil oleh pihak kementerian bagi mengatasi NAW yang agak tinggi di Kelantan. Bagi persoalan berhubung dengan empangan Tualang 2 sebanyak 20 20 juta MLD yang telah pun diperuntukkan bagi menyiapkan empangai menyiapkan LRA ini untuk makluman Yang Berhormat bahawa projek ini sebenarnya dalam dalam pelaksanaan dan kita jangka bahawa dia akan selesai dalam tahun-tahun 2023 ya ikut perancangan yang telah pun di peringkat kementerian. Saya juga ingin menjawab soalan yang dibangkitkan oleh berhubung dengan bekalan air di Melaka. sila Ya terima kasih Yang Mulia Pengerusi. Uh, sebenarnya Kedah pun mengalami masalah yang sama. Uh, kalau ikut butiran 065 uh, 500 uh, semua negeri-negeri disarankan untuk berhijrah ke uh, PAAP eh, Apa ni perkhidmatan bekalan airnya diserahkan uh, kepada uh, agensi kerajaan persekutuan iaitu PAAP. Uh, jadi dalam rundingan dengan kerajaan negeri Kedah ada masih lagi ada uh, sejumlah uh, wang yang uh, dianggap berhutang uh, di antara kerajaan negeri Kedah dengan kerajaan pusat. Uh, rundingan itu sudah berjalan agak lama, beberapa tahun sudah uh, dan masih belum diselesaikan lagi. Um, kalau tak selesai, maka Kedah pun saya, saya kira kurang bersetuju untuk berhijrah sepenuhnya uh, kepada Pak Jadi saya mohon kalau boleh pihak Kementerian boleh uh, uh, memberi tumpuan kepada hal ini supaya masalah bekalan air di Kedah ini dalam keadaan Kedah uh, kekurangan uh, dana uh, boleh diatasi sebaik mungkin. Yang keduanya tadi uh, yang berhormat ada sebut mengenai NRW uh, air uh, yang tak berhasil uh, Kedah pun mempunyai masalah yang besar dengan NRW ini uh, tadi saya mendengar yang berhormat menyatakan bahawa uh, sejumlah wang untuk mengatasi masalah N&W adalah untuk mengganti meter. Selain daripada meter, kerana meter ni yang memat, kalau diganti kadang-kadang uh, ianya akan uh, mengukur jumlah air yang lebih tepat dan kadang-kadang pengguna akan terpaksa membayar uh, bekalan uh, apa ni kegunaan air yang lebih tinggi daripada biasa. Uh, selain daripada meter, pipe yang bocor. Ya, itu pun salah satu punca N&W yang sangat tinggi adakah kementerian ber, uh, merancang untuk uh, membantu negeri-negeri miskin seperti Kedah ini untuk mengganti pipe-pipe yang bocor terima kasih sikit lagi sedia negeri Kedah sikit eh minta okey minta just. terima kasih menteri terima kasih eh uh, guru datuk uh, saya ingin cadangkan di kawasan saya uh, rumah taman-taman uh, berkembang begitu pesat uh, bolehkah buat satu rancangan jangka panjang Kedua, kita ada satu tempat di Sungai Kop boleh buat tadangan air. Di mana satu dam boleh buat di situ. Boleh buat satu rancangan dan juga planning awal untuk disediakan. Dan juga di situ kita boleh kurangkan banjir di kawasan tersebut. Terima kasih, Menteri. Terima kasih, Datuk. Betul, soal bekal air di Kedah kita akui bahawa pihak kementerian sebenarnya berperhatian serius soal untuk menyelesaikan migrasi air Kedah dan kita jangka pada bulan September ini kita akan selesaikan dan untuk maklumat yang berhormat bahawa hingga setakat ini kita telah masih menunggu beberapa item yang untuk diserahkan kepada Kerajaan Pusat sebagai cagaran kepada perpusuan hutang-hutang yang ditanggung oleh Kerajaan Kedah di samping itu untuk maklumat kita juga menyedari tentang keperluan yang terdesak bekalan air kelengkawi yang masih lagi dalam keadaan yang kritikal kerana kebocoran eh, paip eh, saluran di laut, bawah laut yang eh, menyebabkan kerugian hampir 20 MLD sehari eh, dan untuk itu kerajaan pusat memperuntukkan sebanyak 50 juta eh, bagi mengatasi segera masalah bekal air kalengkawi dan untuk makluman juga bahawa kita memberi perhatian serius soal yang eh, ada yang agak tinggi di Kedah eh, proses penukaran meter ni sebenarnya untuk mengenal pasti ialah zon mana yang menyebabkan berlakunya yang tinggi. Sehubungan so, dengan itu peruntukan yang besar diperuntukkan bagi menyelesaikan masalah bekal air dalam konteks negeri Kedah dalam Kawi beberapa program takungan air pinggiran sungai atau peringkasnya TAP atau WRS satu masa dahulu kita guna istilah tersebut akan kita bina di negeri Kedah bagi menyelesaikan bekal air pada waktu kemarau. Untuk soalan pada rengas ialah kita dalam dalam meneliti secara menyeluruh sebenarnya beberapa isu besar yang berlaku dalam negara kita. Sebab constraint yang kita ada, waktu kita banjir kita punya lebihan air, tetapi waktu kemarau kita berdepan dengan masalah air. Jadi kita, kementerian melihat perlunya ada suatu kajian menyeluruh untuk memanfaatkan semua air waktu banjir untuk kita takung supaya kita dapat memanfaatkan waktu kemarau dan beberapa siri projek e, takungan air pinggiran sungai akan kita laksanakan. Secara bersepadu, saya melihat bahawa ada satu keperluan untuk men, untuk membuat satu kajian yang menyeluruh e, terhadap bekalan air yang cross negeri. Ada setengah negeri yang punya bekalan air yang banyak tapi jirannya tidak ada bekalan air. E, jadi kita menjuga e, dalam kajian untuk mewujudkan suatu lebuh raya air ataupun highway air. Ya, supaya kita boleh meletakkan suatu jangka panjang negara kita tidak lagi berdepan dengan masalah krisis bekal air eh, pada masa depan untuk eh, pertanyaan daripada Hantuah Jaya eh, projek yang ditanya berhubung dengan empangan jernih Ya, untuk makluman status kini empangan jenis dan saya telah turun ke kawasan tersebut. Saya melihat bahawa pertama kementerian membuat keputusan supaya Melaka tidak hanya tertumpu kepada empangan durian tunggal sebagai penyelesaian kepada masalah dan perlu membanyakkan takungan air supaya bila berlaku satu krisis tidak menyebabkan negeri Melaka berdepan dengan masalah yang serius. Untuk itu satu projek dalam RM p 2020 yang kita telah lukas sebanyak 200 juta dan untuk makluman projek ini telah pun diluluskan tahun 2017 ya dan kementerian telah pun komit untuk meneruskan projek tersebut dan untuk makluman juga satu per, per, perbincangan dengan kerajaan negeri Sembilan untuk kita mengadakan satu projek bersama iaitu membekalkan air daripada Negeri Sembilan untuk dimanfaatkan juga kepada Negeri Melaka. Dan ini di antara beberapa projek yang disusun di peringkat kementerian supaya negeri-negeri berjiran dapat memanfaatkan berkongsi sumber air dengan negeri yang kekurangan sumber air. Saya nak kembali kepada soalan yang dibangkitkan oleh Kuantan Kuantan membangkitkan Berhubung dengan uh, sisa berjadual daripada lainas untuk dapat maklumat apakah kajian telah meluluskan untuk jawapannya hingga setakat ini kita belum meluluskan tapak tersebut. Dia masih lagi dalam peringkat kajian. Walaupun saya ingin uh, menjelaskan juga bahawa Bukit Ketam ialah uh, sisa yang dicadangkan bagi WLP dan uh, bukannya NUF. JAS belum menerima permohonan bagi perupusan WAP di Bukit Ketam dan pihak kementerian meneliti tapak-tapak yang dicadangkan supaya dia tidak mendatangkan kesan kepada alam sekitar seluruhnya. Berhubung dengan Kuala Kuantan yang dicadangkan bahawa untuk makluman Kuala, Kuala Kuantan yang dibangkitkan tentang keadaan muara sungai Kuala Kuantan yang seringkali menyusahkan ataupun menyebabkan nelayan sukar untuk keluar masuk. Hingga setakat ini satu kajian yang dibuat bagi bagi meneliti keseluruhan sungai-sungai yang berdepan dengan masalah yang sangat serius. Untuk malaman kita punya satu kajian yang telah lama dan perlu satu kajian baru untuk kita buat. Walaupun pun kementerian bersedia untuk meluluskan peruntukan segera bagi menyelesaikan masalah yang kritikal. Jadi untuk makluman ada beberapa sungai Kuala Sungai yang telah pun kita luluskan dengan peruntukan segera supaya mendapat diselesaikan buat sementara waktu sebelum satu kajian menyeluruh uh, diadakan. Sila. yang ya yanghormat menteri. Uh, Wabi menteri uh, setuju uh, belum jawab lagi Wabi. Yang uh, berkenaan dengan muara sungai uh, muara sungai Sungai Kuantan. Uh, Jabatan uh, JPS ya dah turun uh, untuk meneliti buat kajian. Uh, berkenaan dengan sungai tersebut. So harap bantuan daripada yang buat menteri untuk luluskan, masukkan juga dalam yang lulus segera. Terima kasih. Terima kasih, Tuan Puzi. Uh, Datuk, isu-isu uh, dibangkitkan oleh Terperau belum dijawab. Ya, yeah, banyak sangat ni soalannya. Masanya terbatas. Setiu pun belum jawab Datuk tu. Boleh secara Setiu membangkitkan beberapa isu tebatan banjir di Kampung Guto Dalam dan sebagainya. Untuk makluman, uh, Kampung Gutu Dalam ni termasuk dalam kajian kita bagi menyelesaikan masalah banjir yang sedang berlaku di negeri Terengganu. Untuk makluman uh, yang berhormat, uh, beberapa peruntukan telah pun diluluskan bagi menyelesaikan masalah banjir di kawasan Kuala di kawasan Hulu Terengganu. Ya, uh, khususnya melibatkan kawasan uh, Besut, Setiu dan kawasan-kawasan berhampiran. Jadi sehubungan dengan itu kita jangka bahawa uh, projek ini akan ditender dalam masa terdekat bagi menyelesaikan masalah banjir berterusan dalam beberapa kampung. Ya sebab ini projek ini projek yang tidak memerlukan peruntukan yang besar kerana dia melibatkan hanya beberapa anak sungai yang perlu didalam dan diselenggara dengan baik. Soalan seterusnya daripada Tuan Brad? deraj jerai daripada teberau. Yang Mohd nak beri jawapan bertulis? Yes, saya ingat saya perlu jawapan bertulis cuma saya nak akhirnya saya nak maklum sikit tentang uh, tentang persoalan dibangkitkan oleh teberau pencebaran sisa toksik ni untuk makluman kita akui bahawa pihak kementerian sekarang ini sedang meneliti dan uh, untuk uh, meningkatkan uh, hukuman ataupun denda kepada golongan kepada mereka yang melakukan pencemaran sungai untuk makluman ya uh, kok denda ataupun kompaun yang ada setakat ini uh, sangat rendah uh, yang menyebabkan uh, kilang-kilang kadang-kadang tidak tidak kisah dan dengan denda tersebut. Sehubungan so, dengan itu kementerian telah pun meliti dan mengambil tindakan yang lebih tegas di mana uh, tindakan menghentikan operasi kilang ya dilaksanakan bila berlaku pencemaran, saya merakamkan penghargaan kepada jabatan Dalam sekitar yang menerima laporan daripada orang ramai berhubung dengan pencemaran bahan, -bahan toksid yang dilepaskan ke sungai. Untuk itu, kita telah perluluskan 3 projek. Yang pertama sekali ialah membina uh, river trail ya, sebanyak 10000 km di kawasan-kawasan strategik bagi mengawal uh, pencemaran sungai-sungai tersebut. Yang kedua, kita juga telah memperuntukkan suatu peruntukan kepada agensi khususnya NGO dan masyarakat setempat komuniti tempatan untuk mereka menjaga sungai-sungai supaya mereka bertanggungjawab terhadap sungai-sungai dalam kawasan komuniti masing-masing dan yang ketiga kita meneliti beberapa langkah-langkah segera yang perlu kita buat supaya tindakan lebih tegas dapat kita laksanakan dan penggunaan teknologi drone dan sebagainya dapat kita perkasakan. Dan Tuan Pengurusi, saya fikir uh, sebahagian lagi di antara soalan yang dibangkitkan ini saya akan jawab secara bertulis kepada Yang Berhormat. Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat. Alih-alih -al Yang Berhormat.